Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Wa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Telah berkata Imam al-Allamah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat berkat, manfaat dan barakah ilmunya di dunia dan di akhirat. Kemudian Sidi Jailani berkata pula, cukupkanlah kami supaya tidak menadah tangan kepada orang. Lalu dia berkata lagi, apa semua ini? Dia berkata dengan wajah yang cukup marah, mukanya mengerut. Kemudian dia menutup mukanya dan menjerit. Kemudian dia duduk dan kemudian dia bangun lagi dan berkata meminjam bunyi firman Allah Ta'ala, wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin, nanti engkau akan tahu beritanya sesudah sedikit waktu. Surah Sad ayat 88. Mereka ini adalah kaum yang benci meminta kepada Allah Ta'ala agar tiada dituduh bersifat tamak dan perakus, tidak mahu bergantung kepada Allah atau berserah hanya kepadanya sebab syauq, yakni perasaan enak dalam batin, dalam mempercepatkan langkah-langkah mereka. Jika engkau berzuhud pada dunia, semua itu mudah saja engkau dapat melakukannya. Para wali Allah memang ada hal-halnya yang khusus biasa berlaku dari mereka. Wali abdal itu tidak menjadi abdal melainkan sesudah disanggup memikul semua tanggungan manusia di atas belakangnya. Kemudian Allah Ta'ala akan meringankan tanggungannya itu kerana dia sentiasa berada dalam pemerhatian Allah, tidak berkesok seinci pun dari situ. Pada zahirnya sahaja engkau lihat dia yang memikul, namun pada batinnya semua pikulan itu berada di tangan kuasa rahmat Allah. Hendaklah kamu sekalian mempercayai kata-kata ini dan membuang semua tohmahan dari dalam hati kamu. Muslimin dan muslimat dan penonton yang rahmat Allah sekalian, kalau sebelum ini kita berbicara tentang hati dan kita juga berbicara tentang makna wali ataupun hakikat wali, yang kita tekankan bahawa wali itu penjaga syariat, bukannya pengabai syariat. Kemudian dalam apa yang kita baca pada pagi ini, ada 3 perkara yang hendak disampaikan oleh Syekh Abdul Qadir. Yang pertama, doalah kepada Allah supaya Allah cukupkan keperluan kita sehingga kita tidak perlu meminta pada orang lain. Itu yang pertama. Dan yang kedua, jangan meminta dunia dengan Allah dan bergantung dengan permintaan tersebut, bahkan berserah kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya langkah kita kepada Allah lebih cepat, bahkan lebih dekat dengan Allah. Yang ketiga, hakikat wali abdal yang disebut oleh Syekh Abdul Qadir, antara ciri-ciri wali abdal itu, mereka bertanggungjawab penuh dengan apa yang berlaku pada manusia. Artinya, mereka memegang amanah untuk mengislahkan manusia, memperbaiki manusia daripada sebarang kerosakan luar dan dalam. Mereka bertanggungjawab untuk memperbaiki manusia yang rosak.
Zahirnya beban itu pada tangan mereka. Namun hakikatnya Allah Ta'ala meringankan beban tersebut dengan rahmatnya. Baik, ini 3 perkara. Perkara pertama, bila Syekh Abdul Qadir menyebut dalam doa yang diajar kepada kita, supaya kita berdoa kepada Allah, Allah Ta'ala cukupkan kita. Dalam hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kita satu doa dengan berkata, Allahumma aghnini bihalalika an haramika wa bifadlika amman siwaka. Ya Allah, cukupkan kami, kayakan kami dengan yang halal, supaya kami tak cari yang haram. Ya Allah, cukupkan kami dengan kurniaanmu, supaya kami tidak meminta daripada orang lain. Ini doa yang diajar oleh Nabi SAW. Dan inilah doa kekayaan yang sebenar. Yang kita minta pertama, kita nak yang halal. Jangan sampai kita tak nampak ada yang halal, lalu kita seperti terdesak buat benda haram. Orang beriman, dia sentiasa nampak halal itu banyak, haram itu sikit. Orang fasik melihat haram itu banyak, halal itu sikit, menyebabkan mereka tidak boleh keluar daripada perkara-perkara yang haram. Adapun orang yang bertakwa melihat halal itu banyak, sehingga dia tak perlu untuk buat benda haram. Bahkan dia mampu bersabar untuk tunggu yang halal itu jatuh, yang halal itu datang, walaupun yang haram sudah melintas berpuluh kali. Tidak menggiurkan dia, tidak juga mampu menggoda dia. Sebab dia yakin yang halal tu ada. Dia yakin. Umpama dihidangkan makanan-makanan yang haram, walau dia dalam keadaan lapar, maka dia membiarkannya, sehingga dia tahu akan datang hidangan yang halal. Kita bekerja, ni semua tawaran-tawaran kerja ada haram dan ada syubhat. Kalau dia orang beriman, dia tak akan berkata saya terpaksa, saya terdesak. Sebab dia lebih suka menunggu sehingga datang halalnya. Sebab halal tetap akan datang. Kita menunggunya sebagaimana kita menunggu hujan. Dia pasti akan turun dengan lebatnya, dengan banyaknya. Maka ini yang perlu kita doakan kepada Allah, supaya kita sentiasa mencari rezeki-rezeki yang halal. Baik, dalam rangkap doa kedua, bila kita diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, wa bifadlika amman siwaka. Ya Allah, cukupkan kami dengan kurniaanmu, bukan dengan manusia. Apa maksud cukuplah kami supaya tidak tadah tangan pada orang? Kita tahu bahawa atas dunia ini, rezeki ini dia berkisar dengan tangan-tangan manusia. Bila kita peniaga, maka pembeli itu menjadi tangan-tangan yang menyampaikan rezeki. Atau ada orang beri hadiah atau beri apa-apa sahaja. Maka bagaimana kita maksudkan jangan tadah tangan kita? Yang pertama, kata ulama', ialah kita tidak memulakan memintanya. Ibtidaan, tak minta duit sikit, minta tak. Kita tak memulakan memintanya. Yang kedua, ialah kita tidak meminta sesuatu yang menghilangkan pergantungan kita pada Allah. Boleh nak minta, tapi jangan hilang pergantungan dengan Allah. Maknanya kalau tak bagi, tak apa. Dia orang minta, dia tak bagi, kita kata matilah saya, awak je boleh tolong saya. Maka itu salah. Meminta cara itu salah. Pertama, kita tak mulakan meminta. Yang kedua, kita tidak meminta sehingga hilang pergantungan kita pada Allah. Yang ketiga, kita tidak meminta sesuatu yang boleh melalaikan kita dari Allah. Kalau kita nak minta sesuatu yang ni menjadikan kita akan lebih ingat Allah, kita tak minta sesuatu yang kita jadi lalai selepas itu. Dan yang keempat, ialah kita tidak meminta dengan hanya bersyukur kepadanya, sehingga kita lupa bersyukur pada Allah. Kita memang kalau orang beri pada kita, kita kena terima kasih. Tapi terima kasih kita jangan lupa untuk syukur pada Allah. Hakikatnya Allah.
Sebab itu kena bersyukur pada Allah Ta'ala. Baik, ini 4 hakikat bila meminta dengan orang. Jangan mulakan meminta. Baik, kalau perlu meminta, jangan hilang pergantungan dengan Allah. Maksudnya, saya katakan kalau saya minta orang ni, orang tak kasih, saya okey. Saya tahu ini bukan rezeki saya. Saya minta yang ni pula. Saya minta yang ni, tapi hati saya dengan Allah. Dan yang ketiga, jangan sampai bila mana kita meminta, dia melalaikan kita daripada taat pada Allah. Sama ada dia mensyaratkan begitu atau sebagainya. Dan yang keempat, kita katakan bahawa bila mana kita meminta, kita syukurnya pada Allah. Serta kita berterima kasih pada manusia. Baik, bila kita sebut meminta, kita dah sebut tentang hukum meminta. Tetapi bila kita minta dengan orang, kita tahu dalam Islam mengajar pada kita, bekerja itu adalah lebih baik daripada meminta. Kita bercakap kalau kita perlu meminta. Hakikatnya ialah kita diajar bekerja. Allah berfirman, wa qul ya'malu, hendaklah kamu semua bekerja. Fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah akan melihatnya. Rasul melihatnya dan orang beriman. Maksudnya kamu berada dalam rahmat Allah. Dan Rasulullah menyebut atyabu al-amal ataupun sebaik-baik rezeki ialah kasbur rajul biyadihi. Seorang bekerja dengan 2 tangannya. 2 tangan. Baik, bila kita kerja lebih baik. Cuma kita cakap, kalau kita belum meminta, katakan. Kita dah sebut syarat meminta sebelum ini. Kalau orang tu memang susah. Atau kalau orang tu memang berada dalam keadaan yang tertentu. Dia sakit, dia tak boleh bekerja. Apakah perlu dia meminta? Atau dalam keadaan bebanan tanggungan yang tinggi. Dia anak 10, gajinya mungkin 1,000. Maka dia perlu minta untuk kelangsungan hidup anak-anaknya. Sama ada dia minta zakat ke, atau dia minta apa sahaja. Maka bila dia meminta, pastikan dia berada di kalangan orang yang dibenarkan meminta. Kalau tidak, dia akan menjadi sebagaimana disebut dalam hadis Nabi SAW, orang yang meminta sebagai kerjaya, maka akan bertemu dengan Allah dalam keadaan tidak ada daging di mukanya. Walaisa fi wajhihi maz'atun min lahmin. Dia nanti jumpa Allah, wajahnya tak ada daging, tinggal tengkorak, skeleton je, untuk tunjukkan dia tak ada maruah. Kesian tu kalau dia ajak kita doa supaya Allah cukupkan keperluan kita. Tak perlu minta orang. Paling kurang kita mampu bekerja walaupun hasilnya sikit, walau hasilnya tak banyak, tapi kita bekerja. Itu lebih baik. Kalau seorang nak beri duit pada kita, katakan padanya, berikan saya satu kerja, kemudian beri saya duit tu. Jangan kata, bagi saya duit tu dan saya tak nak kerja. Beri saya satu pekerjaan dan saya berhak untuk dapat duit tersebut. Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, beliau pergi ke kebun kurma Yahudi, lalu bekerja untuk mengangkat kurma-kurma tersebut dengan upah tertentu. Maka ia jauh lebih mulia. Walaupun terpaksa misal kata bekerja dengan majikan yang bukan Islam, hatta Yahudi sekalipun, kalau namanya kerja itu jauh lebih mulia daripada meminta. Kalau kita kata saya tak nak saat kerja dia majikan kafir, tak nak baik dia kerja awak, dia suruh buat benda haram ke tak? Tak. Dia suruh angkat kursi macam tu lah. Ya lah, pergi. Ia jauh lebih baik daripada kau meminta-minta dengan orang. Sebab itu doa kepada Allah, biar kita lebih suka bekerja daripada meminta. Maka itu keselamatan agama kita. Kalau kita nak meminta, kita dah sebut 4 syarat. Boleh minta dengan 4 syarat tadi. Kalau orang kata, Ustaz, saya meminta bukan untuk diri saya. Saya meminta untuk madrasah saya. Saya minta untuk ni kerja-kerja dakwah dan sebagainya. Saya kata itu pun syaratnya begitu. Pergantungan kita pada Allah. Jangan tengok orang ni, kalau orang tak bagi, kita kata dah habis. Tak. Tuan-tuan sekalian, diwan arzaqillah, pemendaraan rezeki Allah itu terlalu luas.
Untuk kita menjadi bodoh dengan menyangka rezeki itu cuma datang dari fulan bin fulan. Kalau tak ada fulan ni, habislah saya. Jangan begitu. Allah telah tunjukkan kepada kita bagaimana rezeki ini datang daripada beribu sumber. Sumber yang logik dan sumber yang tak logik. Sumber yang boleh difikir oleh akal dan sumber yang tidak boleh difikir oleh akal. Ketika mana orang meramalkan tahun ni ekonomi akan teruk, itu ramalan mereka. Ketika mana orang berkata tahun ni akan jadi begini. Tentu kita yakin rezeki itu dalam urusan Allah, bukan urusan manusia. Sebagaimana kita hidup, rezeki itu akan datang. Ketika berlaku COVID, berlaku sekian, rezeki tetap melimpah. Dan tak ada orang yang Allah Ta'ala menjadikan rezeki mereka lebih banyak untuk menguji amanah mereka dengan rezeki. Tidak pernah ada zaman di mana manusia tak ada rezeki. Rezeki tetap ada, tetap banyak. Bahkan ketika mana mereka meramal tentang ekonomi merosot, kita menyebut tentang apa yang Rasulullah sebut. Apabila berada di akhir zaman, rezeki itu akan melimpah. Dia jadi makin banyak. Cuma jiwa kita yang rasa sikit. Dia bukan isu rezeki, dia isu jiwa kita. Sehingga kata Nabi SAW, kamu akan datang satu zaman, seorang diberi percuma sebanyak 3,000 dirham, tetapi dia tetap marah dengan jumlah itu. Walau dia dapat secara pemberian percuma tanpa dia kerja. Maksudnya pun minta sedekah. Kalau kita bagi RM10, dia marah kita, minta 50. Padahal dia minta sedekah. Dia tak buat kerja apa-apa. Kalau kita bagi RM10, cik tak nak, saya nak 50. Dia boleh bagi syarat begitu. Minimum derma 50. Kalau derma 10 tak boleh? Tak boleh. Minimum 50. Walau dia meminta, dia tak boleh bagi syarat. Orang bekerja boleh bagi syarat. Saya kerja ni, minimum gaji saya banyak ni. Dia boleh bagi syarat. Orang yang meminta tak boleh bagi syarat. Tetapi hari ini kita lihat orang meminta, dia bagi syarat. Dia bagi syarat kat kita. Cik nak derma banyak ni cik. Kurang tak boleh. Kita tak keluar risik. Kita bagi percuma kat dia. Realiti rezeki itu dia akan melimpah ruah. Rezeki dia tak jadi sikit. Makin kita berada di akhir zaman, makin dia banyak. Makin dia melimpah ruah. Sebab tanda barang-barang harga tinggi menunjukkan rezeki itu banyak. Kalau dari sudut mekanisme ekonominya, setengah melihat, oh ini tak baik. Tetapi ia bukti bahawa rezeki itu makin banyak, sehingga kita perlu bayar dengan lebih banyak. Bayar dengan lebih tinggi. Itu menunjukkan tanda rezeki banyak. Sebab kalau sekiranya orang tak mampu beli, barang tu tak akan jadi mahal. Barang tu akan jadi murah. Itu akan jadi murah kerana rezeki manusia makin banyak. Lalu orang masing-masing nak banyak lagi. Yang ni akan letak harga lebih tinggi, lebih tinggi. Dan manusia tu bersaing untuk mendapatkannya. Itu realiti rezeki. Walau ketika saya kata peramal ekonomi kata teruk, buruk, tak, dia akan jadi makin banyak. Itu perasaan kita yang ketakutan. Akhirnya bila kita rasa ekonomi akan jatuh, lalu kita cepat-cepat naikkan barang. Kenapa? Sebab jatuh kita akan naik untuk kita fikir kos-kos yang tertentu. Maka semua orang cuba naikkan barang. Yang ni naikkan barang, yang ni naikkan barang. Kerana mereka tertipu dengan ramalan ekonomi akan meleset, jatuh. Lalu ketakutan mereka menjadikan huru-hara ekonomi seketika. Kita yakin dan kita percaya Allah pemberi rezeki akan terus melangsungkan rezeki sebagaimana manusia hidup. Dan bila mana manusia mati, maka selesailah rezeki dia. Jadi doa pada Allah supaya kita tidak meminta, bahkan Allah cukupkan kita dengan cara yang halal, dengan cara yang bermaruah, dengan cara yang menjaga agama kita. Kemudian diceritakan Syekh Abdul Qadir waktu dia kuliah, tiba-tiba dia bangun, dia duduk, tiba-tiba dia mengeluarkan suara yang kuat. Lalu dia berkata, wala ta'lamunna naba'ahu ba'dahi. Kamu semua akan tahu berita sebenar selepas seketika nanti. Maksudnya tuan-tuan, urusan kita bukan di dunia, urusan kita akhirat. Ketika berlambak kebimbangan dunia kita, kita lupa itu bukan kebimbangan sebenar. Kebimbangan sebenar akhirat. Hari ini kita duk fikir yang banyak membimbangkan kita semua dunia. Seolah-olah dunia inilah masalah besar. Tentang dunia ini ialah sekelumit daripada masalah akhirat. Secupis dan secubit daripada masalah akhirat. Ia sebenarnya kecil.
Tak besar masalah ni anak saya Ustaz nak sekolah. Jurang sekian banyak ni. Isi saya pula ni Ustaz. Ni keluarga saya pula. Lalu kita bicarakan masalah dunia. Seolah-olah masalah ini tak akan berhenti. Walau masalah dunia, sedahsyat mana pun dia berhenti. Dia akan berhenti. Orang sakit teruk macam mana pun dia berhenti sakit dia dengan mati dia. Habis dia. Seolah kita cerita miskin, mati. Semua akan berakhir. Tapi masalah akhirat tak berakhir. Kan di sana kita tak ada umur. Kita berusia abadi. Di sini kita berusia angka. Di sana kita berusia abadi. Maka mana lebih teruk? Di sini tuan-tuan kita akan terhenti dengan angka 60, 70. Selagi mana sesuatu punya angka, selagi itu dia bersifat terhad. Dia bersifat bukan unlimited. Tetapi di sana usia kita bukan usia angka. Ia usia abadi. Maka masalahnya di sana, bukan sini. Tapi ramai yang melihat masalah di sini. Sebab itu Syekh Abdul Qadir baca ayat ini. Wala ta'lamunna naba'ahu ba'dahin. Kamu akan tahu berita sebenar. Tempoh masa sedikit lagi. Barulah kita tahu yang sebenarnya azab kubur tu dahsyat. Kalau kita boleh beli dengan seluruh dunia ini supaya terlepas dari azab kubur, kita pasti melakukannya. Barulah kita tak ketahui bahawa akhirat kelak itu dahsyat. Kalau kita mampu menembusnya dengan anak-anak kita, dengan seluruh kabilah kita, kita pasti menembusnya supaya kita selamat. Tentu kat dunia, kalau kita cerita masalah mana besar sangat. Nescaya kita lihat pertolongan dan keringanan itu datang. Kita sakit teruk, maka datang pengsan untuk ringankan kesakitan. Datang tidur, meringankan kesakitan. Akhirnya dah penat, dah sakit, dia tidur dah. Dia dah pengsan dah. Dia dipengsangkan, ditidurkan. Akhirnya kita dapati ada jalan meringankannya. Tapi bagaimana masalah akhirat? Kemudian Syekh Abdul Qadir bawa. Dia kata, orang yang dekat dengan Allah, benci meminta dunia, takut datang perasaan tamak. Mereka tak akan minta, Ya Allah, kayakan aku. Ya Allah, aku nak tu, aku nak ni. Ha-ha duniawi. Tuan-tuan sekalian, kalau kita lihat permintaan kita dan doa, bukankah permintaan duniawi itu menambahkan duka cita kita? Wa imma kita dapat, wa imma kita tak dapat. Ketika mana kita doa, Ya Allah, perbanyakkan zuriatku. Walinaftari, katakan dia pun dapat zuriat yang banyak. Dia nak 10 dozen dapat. Lepas tu apa dia? Dia pun sedih. Kenapa sedih? Anak ramai. Nak ni, nak sekolah, tu nak sekolah. Yang minta anak ramai kan kamu. Yang bersedih kamu. Kalau dia dapat. Dan bayangkan kalau dia tak dapat. Dia juga bersedih. Saya doa lama tak dapat-dapat anak sedosen. Dapat seorang je Ustaz. Dia sedih juga. Baik, katakan dia minta kaya. Ya Allah, kayakan aku. Maka dia pun kaya. Dan sekarang dia kaya, Allah sedih Ustaz. Kenapa? LSJN kejar. Tak kerti nyorok dah kita ni. Nyorok sana tak kena. Tapi tak kaya. Kayanya begitu. LSJN tak cari orang miskin. Dia cari orang kaya. Yang belagak kaya lagi dia cari. Kita pun sedih pula kaya. Akhirnya cuba berbelanja macam orang miskin. Kenapa takut kena cukai? Yang ni pula doa apa? Doa nak isteri Ustaz. Saya nak isteri. Rasa susahnya hidup seorang. Tak ada orang masak. Tak ada orang basuh baju. Tak ada teman. Tengok kawan-kawan berjalan dengan bini Ustaz, pegang tangan. Sukanya saya tengok. Dia tengok pegang tangan, dia tak tengok kena pegang kepala. Pegang tangan macam mesra je. Dia tak tengok macam singa kat rumah. Dia pun nak kahwin. Kahwin susah hati lagi dia. Dulu awak sedih bujang. Sekarang dia kahwin sedih juga. Teruk bini saya punya Ustaz. Teruk. Saya ingat dia basuh baju. Saya kena basuh baju. Saya pula kena masak. Teruk pula saya ni. Baik, bukankah doa dunia tu? Ada doa, Ya Allah, aku nak kahwin orang ni, kalau tak kahwin matilah aku. Baik mati dari hidup. Sebab ni dia kata ni cinta Romeo and Juliet.
Ini katanya cinta Laila Majnun tak dapat mati. Rupanya bila dia dapat tu mati cepat. Artinya kita waktu minta dunia, dia akan membekal dalam diri kita sifat tamak dan duka cita dan sombong. Habis Ustaz tak boleh ke minta dengan Allah hal-hal dunia. Pertama kita rungkaikan masalahnya begini. Tuan-tuan, bila kita sebut minta, Allah suruh kita minta apa pun. Kita nak minta apa pun. Dalam hadis, bila Rasulullah SAW menyebut tentang tempat mustajab ila tahiyat akhir, idza qa'ada ahadukum, bila seorang itu duduk bertahiyat, maka hendak dia bertahiyat. Kemudian summa yatakhayyar, kemudian dia pilih doa apa yang dia nak. Ma yu'jibuhu, apa yang disuka, doalah apa pun. Kata Imam Ar-Ramli dalam Nihayatul Muhtaj, harus orang itu berdoa ketika lepas tahiyat akhir. Lepas tahiyat akhir itu waktu mustajab doa. Dia kata, Allahumma rzuqni jariyatan hasna. Ya Allah, berikan kepadaku wanita cantik, perempuan cantik. Harus minta. Ya, harus. Tapi kita bercakap tentang mana lebih afdal minta. Antara keharusan, ya betul harus. Kita tak ada masalah sisi hukum. Tuan-tuan minta apa pun harus. Tuan-tuan minta kaya harus. Tuan-tuan minta bini lawa harus. Tuan-tuan minta suami handsome harus. Doa, ya Allah, bila suamiku mukanya lawa, tak jemu dipandang, biar tengok selalu geram. Doa macam tu. Tak ada masalah, silakan. Saya nak isteri yang cantik sehingga saya sentiasa ingatkan dia sekian-sekian. Silakan. Tapi bila kita sebut orang-orang yang mulia, tuan-tuan, orang yang mulia dia takkan buat benda orang biasa buat. Orang-orang yang berada pada level tertentu, dia takkan buat orang yang berada pada level bawahnya. Apatah lagi levelnya di sisi Allah. Bila dia di sisi Allah, dia tahu apa minta yang lebih baik. Dia tak akan minta benda yang merugikan agamanya ataupun mensia-siakan waktunya dan usianya. Tetapi bila Hisham bin Abdul Malik, khalifah, dia khalifah ni, dia ada belaka lah peruntukan tangan dia. Dia tak perlu mesyuarat kabinet. Kalau kita hari ni menteri ke Perdana Menteri, dia kena mesyuarat kabinet. Dia nak dulu apa-apa. Khalifah dulu dia tak ada mesyuarat kabinet. Dia cakap buat je. Power. Dia tengok seorang ulama namanya Salim bin Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Ini cucu Umar Khattab. Salim salah seorang ulama 7 Madinah yang alim. Ketika Salim berada di Masjid Nabawi, sibuk zikir, Hisham mendekatinya dan berkata, Tuan Guru, ada nak apa-apa tak? Bisik. Ada nak apa-apa tak? Lalu kata dia, aku malu di hadapan Allah untuk berurusan dengan manusia dalam masjid. Sebab masjid urusanku dengan Allah, bukan dengan manusia. Jangan cakap. Lalu Hisham pun diam. Waktu Salim pun keluar daripada Masjid Nabawi, Hisham bin Abdul Malik ikut dia. Ini khalifah selepas Umar bin Abdul Aziz. Ikut. Dia berkata, sekarang Tuan Guru, kita berada di luar masjid. Mintalah dengan saya nak beri sesuatu. Kalau ada hutang, saya tolong bayar. Kalau ada perlu kecukupan rezeki, saya cukupkan. Allowance ke itu ini, saya berikan. Ya khalifah. Lalu kata Salim, ya Amiral Mu'minin, saya dengan Allah pemilik dunia pun saya tak minta dunia. Ini kan yang bukan pemiliknya, tak mungkin saya minta. Apa maksud kata-kata Salim? Saya hanya meminta akhirat dengan Allah, saya tak minta dunia. Dunia biar dia berjalan macam tu. Tetapi bila kita baca hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim, di sini kita sedar tentang sebenarnya apa yang kita nak minta. Kerana kita kena tahu doa tu ada dua. Satu dipanggil doa ibadat, satu dinamakan doa masalah. Doa ibadat, doa kan untuk beribadat pada Allah, mendekatkan pada Allah. Apa yang kita minta itu semuanya mendekatkan kita pada Allah. Dipanggil doa ibadat. Yang kedua kita panggil doa masalah. Apa itu doa masalah? Doa minta masalah kita.
minta kaya, minta sembuh, minta apa lagi? Minta panjang umur, minta kita boleh bahagia dengan isteri kita sampai mati, dengan suami kita biar berbahagia. Minta kita gembira dengan anak cucu cicit kita. Minta berjaya semua anak-anak kita dalam peperiksaan, dalam pekerjaan. Itu namanya doa masalah. Doa untuk selesai masalah. Para ulama ataupun orang soleh, mereka tekankan doa ibadat berbanding doa masalah. Orang awam macam kita, macam saya, macam tuan-tuan, kita tekankan doa masalah. Ya Allah, isteriku garang, lembutkan sikit, kata kita. Ya Allah, suamiku tak berhati perut, biarlah dia ada hati dan perut ni. Ya Allah, anak nakal, biar baik sikit, comel sikit perangai. Ya Allah, jirang tetangga jahat, biar dia mati cepat. Doa ni doa masalah. Kita cerita masalah kita, dan kita minta Tuhan penyelesai masalah. Tentang doa masalah ini, doa sifat umum tadi, saya sudah sebut hukumnya harus, tapi nilai kita tidak akan dekat dengan Allah. Kita nak cerita tentang doa ibadat. Baik, kita perhatikan hadis ini supaya kita faham noktah ini. Suatu hari Nabi SAW melihat Ummu Habibah berdoa. Ummu Habibah nama sebenarnya ialah Ramlah bin Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhum. Maka dia pun berdoa, Allahumma amti'ni, wa fi riwayatin matti'ni bi zawji Rasulillah wa bi abi Abu Sufyan wa bi akhi Muawiyah. Ya Allah, bahagiakan aku dengan suamiku Rasulullah, dengan ayahku Abu Sufyan, dengan adikku Muawiyah. Bahagiakan aku. Lalu Nabi SAW mendengar doa tersebut. Apa kata Rasulullah? Kata Ummu Habibah, qad sa'alti Allaha li ajalin madrubatin wa ayamin ma'dudatin wa arzakin maqsumatin lan yu'ajjilallahu shay'an qabla hillihi aw yu'akhkhira shay'an an hillihi walau kunti sa'alti Allaha an yu'izaki min adhabin fin nar aw adhabin fil qabr kana khairan wa afdal. Rawahu Muslim. Wahai Ummu Habibah, kamu minta pada Allah pada benda yang tempohnya seketika, harinya tertentu, rezeki yang sudah pun dibahagi-bahagikan. Maka kalau minta bahagia, ia adalah hari tertentu saja kat dunia. Nak bahagia lama mana tuan-tuan? Bahagialah Ustaz 20 tahun. Maknanya dia masih satu tempoh yang sekejap. Tempoh sekejap. Atau kita minta rezeki banyak. Nak banyak mana rezeki? Itu cuma rezeki yang sudah ditentukan banyak ni. Sebab rezeki ni tak berguna waktu kita pulang akhirat. Lalu kata Rasulullah, benda-benda yang kau minta itu Allah takkan segerakan, Allah takkan lambatkan bila sampai waktu. Tetapi kalau kau minta sesuatu yang bersifat abadi, moga Allah lindungi kamu daripada azab neraka dan azab kubur, itu lebih baik. Tuan-tuan sekalian, kalau kita minta hal dunia, lama mana benda tu bertahan? Kita kalau minta hal dunia, lama mana bertahan? Kita pun doalah biar anak kita cemerlang SPM. Okey, lama mana bertahan? Lepas SPM ceritanya apa pula? Ada cerita lain pula. Ada cerita lain pula. Kita minta, ya Allah bahagikan aku dengan pasanganku, lama mana? Kita pun masa doa ni umur 60. Ya Allah bagi pasangan. Bagilah 2 hari, betul mati. Mati seorang. Lepas tu nak doa apa lagi? Kita dah bahagia. Tercatat dalam tempoh 2 tahun bahagia. Sungguh. Itu saat lepas saya doa 2 tahun terakhir, bahagia sungguh saya. Habis sekarang, suami dah mati, isteri dah mati. Bahagia tak? Tak bahagia. Sedih balik. Rasa lebih sengsara. Kalau kahwin tu tak berbahagia, kalau dia mati kita pun Alhamdulillah. Okey. Bila kahwin tu terlalu over bahagia, dia jadi macam down kita. Rasa baik kita mati sekali lah. Hidup seorang dah jadi tak betul dia. Nangis siang malam, akhir buta mata.
Akhirnya lagi teruk. Yang hidup untuk beragama, hidup untuk taat pada Allah, muka dia abaikan. Sebab sedih sangat. Masjid tak pergi, surau tak pergi. Sedih sangat. Apa untungnya begitu? Apa untungnya kita menangisi sampai mengabaikan tanggungjawab kita menyembah Allah? Orang tahu sedih sangat, dia tak nak. Semayang pun tak nak. Sedih sangat. Surau pun tak nak. Akhir buta matanya. Yang patut matanya celak untuk terus baca Quran sampai bertemu dengan Tuhan. Maka bila kita minta hal duniawi ini, misalnya, apa kesudahan bila kita minta? Kenapa tak minta benda-benda yang besar? Supaya Allah selamatkan kita dari azab kubur, azab neraka. Allah matikan kita husnul khatimah. Tuan-tuan nak panjang umur sampai bila? Doa panjang umur sampai bila? Stoplah doa tu. Doalah husnul khatimah. Tuan-tuan, bila kita tengok secara kehidupan kita, realiti, keperluan dunia kita terhad. Hari ni kita nak kerja tu, esok dah tak nak. Saya dah tua, saya tak nak kerja ni. Hari ni kita nak anak, esok lusa dah tak nak anak. Ustaz dah ramai sangat, dah tak nak. Tak nak. Kita dah tua, Ustaz, kalau beranak teruk kita. Dah tua-tua nak tukar lamping bayi berat. Umur 60 dapat baby, pening. Ji, kenapa tak pergi kuliah? Jaga baby, Ustaz. 60 dapat baby, tak penat ni. Kalau muslimat pula umur 60, ngandung. Ngandung, datang kuliah makan mempelah. Kita tanya, Jah, apa cerita orang kamu pelang ni? Orang lain makan kurma, orang kamu pelang. Hidang, Ustaz, ngandung 6 bulan. Kan dah 60. Hawa-hara lepas ni. Artinya, kita tahu ada sebagian nikmat dunia kita dah tak boleh, dan kita pun dah tak mau. Tak nak ke nikmat tu? Waktu mau tu nak. Saya tak nak. Kalau sekarang saya nak, kalau tua ni saya tak nak. Nak tak tuan-tuan umur sekian kita dapat nikmat ni? Oh, tak nak. Susah Ustaz dapat nikmat ni. Sebab saya rasa dah tak layak. Tuan-tuan, orang yang namanya orang yang dekat dengan Allah, dia dah dari awal melihat nikmat apa yang patut dia nak. Dekat dengan Allah. Nikmat rasa rindu dengan Allah, cinta Allah, syauq. Sebab tu disebut oleh Syekh Abdul Qadir bahawa mereka tak nak minta dunia supaya tidak dianggap tamak, dan mereka tidak mahu bergantung pada Allah dengan maksud hal-hal duniawi. Tak nak, ya Allah, aku tak nak dah hal dunia, aku nak rindu padamu, cinta padamu. Itu doa paling agung yang Nabi ajar. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amman yuqarribuna ilaika. Ya Allah, aku mohon cinta padamu dan cinta orang yang mencintaimu, dan amalan yang engkau cinta yang menghampirkanku pada cintamu. Minta 3. Kita minta cinta Allah makin bertambah pada usia tua, bukan cinta dunia. Sebab kita tak perlukan dunia lagi. Tuan-tuan, kita dah tua, apa kita perlu dunia? Dengan sakit banyak ni. Kalau tak sakit pun kita dah tua, melangkah dah slow. Kita melangkah ni macam robot habis bateri lah. Slow langkah kita. Naik tangga pun tak larat. Apa lagi kita nak dengan dunia? Maka yang kita nak akhirat. Kita nak mati yang baik. Kita nak husnul khatimah. Kita nak diringankan sakratul maut kita. Kita nak biar hati kita dipenuhi cinta pada Allah. Cinta kepada apa yang Allah cintai. Itu yang kita nak. Kita tidak mau lagi rakus dengan dunia. Sebab itu disebut dalam hadis. 2 hadis ini penting untuk tuan-tuan lihat apa yang patut saya buat. Bila Nabi SAW menyebut, satu hadis diriwayatkan oleh Imam Tabrani, lafaz dia berbunyi, man syaghalahu dhikri am mas'alati a'taituhu afdala ma u'ti sa'ili. Dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Tirmizi, man syaghalahu al-Qur'anu wa dhikri an mas'alati a'taituhu afdala ma u'ti sa'ili. Yang pertama maksudnya, siapa sibuk berzikir padaku, berbanding berdoa kepadaku, nescaya aku berikan dia lebih baik daripada doanya. Dan biar kita sekarang sibuk berzikir, sibuk menyebut nama Allah, sibuk tadabbur zikir-zikir yang diajar kepada kita oleh Nabi SAW. Rasulullah menyatakan,
Afdalul kalam ba'dal Qur'ani arba' wa hunna minal Qur'an. 4 perkataan yang mulia selepas Quran ada 4. Yang ini zikir. Iaitu subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Rawahu Muslim. Kata biarlah kita lebih banyak sebut subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Berbanding kita doa, ya Allah, berilah aku jodoh, berilah aku sekian, berilah aku sekian. Biar kita banyak menyimpan, melakukan amal soleh berbanding minta hal duniawi. Sebab hal dunia tetap akan dapat. Macam mana pun dapat. Dan tak doa pun dapat. Supaya kesibukkan kita pada zikir. Dan hadis riwayat Tirmizi, Nabi kata apa? Man syaghalahul Quran wa zikri am mas'alati. Siapa sibuk baca Quran, siapa sibuk baca Quran, dan siapa sibuk berzikir, dan dia tak sampai dia tidak berdoa kepadaku, aku beri dia lebih baik daripada orang berdoa. Kadang-kadang kita baca Quran macam tak sempat nak doa, tak baca je Quran, kerana Allah beri lebih baik daripada orang berdoa. Sebab itu para ulama menyusun tentang martabat kemuliaan amal. Pertama, yang paling mulia ialah baca Quran. Yang kedua ialah zikir. Yang ketiga baru doa. Doa pula terbagi pada 2 yang kita sebut tadi. Doa yang paling mulia ialah doa ibadat. Yang kedua, doa yang diharuskan, doa masalah. Tapi macam saya katakan, sampai bila kita cuma nak doa masalah, yang sebenarnya benda-benda tu bukanlah benda yang besar pun. Doa panjang umur bukan besar sangat panjang umur. Kita kalau doa, ya Allah selamatkan aku dari azab neraka, contoh azab kubur, doa itu sudah diklasifikasikan sebagai ibadat. Tapi kalau kita doa, ya Allah panjangkan umurku, minta panjang umur, belum tentu ibadat. Belum tentu. Sebab kita tak tahu dia panjang umur nak buat apa. Sebab kita panjang umur nak buat ibadat lah. Ialah ibadat kuliah pun celak-celuk, ibadat apa ni. Tak panjang umur. Kuliah setengah jam pun dah cabut. Tengok dekat meja haji lah banyak. Medan haji. Lama tu. Tapi nak panjang umur. Sebab itu kata ulama, seorang doa panjang umur belum lagi di kategori ibadat. Seorang berdoa, ya Allah matikan aku husnul khatimah, dia sudah disebut ibadat. Ya Allah pelihara aku daripada azab api neraka, itu sudah ibadat. Kerana itu yang Allah suruh. Allah tak suruh kita doa panjang umur, Allah suruh kita minta perlindungan dari azab kubur, azab neraka, kedahsyatan akhirat. Doa macam tu sudah dinamakan ibadat. Tapi doa, ya Allah berilah rezeki yang banyak, belum ibadat. Kalau kita tok saya derma kat masjid, lah derma RM10, yang RM1,000 lagi duk buat benda lain. Maksudnya bukan itu yang awak buat betul. Yelah okey lah juga, okey. Tapi maksud saya, seorang minta doa banyak rezeki belum dikira ibadat. Dan bila dia dapat, baru dikira dia buat ibadat atau tidak. Maksudnya, sesudah dapat rezeki yang banyak, maka apa yang diperuntukkan untuk taat, maka itu baru nama ibadat. Doa itu dalam minta rezeki bukan lagi ibadat. Belum lagi ibadat. Seorang doa minta dapat isteri, belum ibadat. Melainkan bila dapat isteri, dijadikan isterinya membantu dia melakukan amal soleh, baru ibadat. Kan doa-doa dapat isteri dulu masa bujang, duduk depan kuliah. Bila kahwin tak ada. Kau ni kahwin mana kau pergi? Orang lain kahwin juga. Orang lain kahwin 3 boleh datang masjid. Kau ni baru kahwin seorang. Dia punya sibuk macam kahwin 4. Jadi kita boleh agui dia bahawa doa dia untuk minta isteri bukan ibadat. Bukan. Sehingga kamu membuktikan, ya Allah, bila aku dapat isteri, alhamdulillah dulu masa bujang datang lambat, ini bila kahwin datang awal, bawa isteri lagi. Betul ibadat. Betul ibadat. Dulu masa bujang datang kadang tak kemas, sekarang bila dah kahwin, Masya Allah datang kemas. Kosok baju, berminyak janggut, rambut. Betul, kahwin dia ibadat. Dulu masa bujang mengaji tak sungguh, dia tak ada bini marah kat rumah. Sekarang bila dah kahwin, bini dia garang, guru Quran. Akhirnya dia mengaji Quran, baru ibadat. Maksudnya tuan-tuan, kita kalau minta hal duniawi, memang kita akan jadi tamak dengan apa yang kita minta, lalai dengan apa yang kita minta. Sebab itu para orang-orang soleh, yang mereka minta ialah benda-benda yang mentaati Allah. Mentaati Allah.
Benda-benda yang Allah suruh kita minta, yang akan mendekatkan kita pada Allah. Maka ini tentang, kita katakan fiqh doa. Fiqh doa. Tuan-tuan, realiti macam saya sebut tadi, kita bila makin tua, nak lagi ke apa yang kita doa tu? Tak adalah berkemanan doa, ya Allah berilah aku duduk SPM apa umur 60. Atau kita doa, ya Allah nak isteri tak ada, tak minta dah. Yang seorang ni pun tak menggerungkan, tak nak lagi doa. Nanti mati cepat, saya minta seorang lagi isteri. Maksudnya duniawi tak nak dah kita. Jadi apa lagi doa yang kita tinggal sekarang? Tuan-tuan yang umur 50, 60 dan umur saya, apa yang kita tinggal lagi doa? Melainkan kita minta rahmat Allah, kasih belas Allah, pengampunan Allah. Kita minta syurga Allah. Kita minta Allah ampunkan dosa kita. Minta Allah belas kasihan atas kelalaian kita, kecuaian kita. Tuan-tuan, inilah dia ibadat. Dan inilah doa yang mendekatkan kita pada Allah. Tuan-tuan baca Sayyidul Istighfar. Bila kita menghalusi makna Sayyidul Istighfar, yang merupakan sebaik-baik zikir, kita kata apa? Ya Allah, Engkau Tuhanku, Engkau yang menciptakanku, dan aku terikat dengan perintah-Mu, ya Allah, mengikut kemampuanku. Aku mengakui segala nikmat itu datang daripada-Mu, dan aku mengakui aku sentiasa melakukan dosa padamu, maka ampunkan aku. Itu makna daripada Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ya Allah, aku hamba-Mu. Allahumma anta rabbi, ya Allah, Engkau Tuhanku. Tidak ada Tuhan melainkan Engkau. Engkau menciptakan aku. Aku hamba-Mu. Aku terikat dengan janji, perintah-Mu, ikut kemampuanku. Dan aku mengaku semua nikmat ini datang daripada-Mu. Dan aku mengaku aku buat dosa, ya Allah, maka ampunkan aku. Tetapi itu yang kita perlu mohon sekarang. Dengan hidup umur 50, 60, banyaknya nikmat Allah bagi. Banyak nikmat. Dan dengan umur macam ni, tuan-tuan, banyaknya dosa dan kelalaian kita. Banyak. Jadi untuk apa lagi kita nak minta benda-benda dunia ni, tuan-tuan? Kalau kita fikir nak apa? Nak ni untuk apa? Apa ada yang lebih penting untuk kita doakan? Dahulu kita terlalu bersungguh-sungguh minta dunia. Sampai habis ustaz, habis tok guru kita minta. Tok guru tolong doakan biar projek saya okey. Tok guru doakan biar anak saya okey. Tok guru kita doa, tok guru doa sembahyang hajat perdana kat masjid, kat surau. Langsung TV3, TV1. Yang kita minta apa? Satu yang bersifat sementara. Dan kenapa tak bersungguh? Tok guru doakan biar Allah lindungi saya di azab kubur. Guru doakan supaya saya terpelihara di azab neraka. Saya takut. Tok guru doakan biar saya dipermudahkan hisab. Saya dan isteri saya dan anak-anak saya. Doakan supaya saya diampunkan oleh Allah. Kenapakah kita bersungguh-sungguh minta benda tu? Sebagaimana kita bersungguh-sungguh minta dunia kita, yang mencetuskan rasa tamak dalam diri kita. Yang mencetuskan. Pergi Ustaz, doa sikit. Kenapa? Kita buat ni. Kalau jadi Ustaz, gini. Sungguh dia datang jumpa. Tapi apakah dia tahu jaminan apa dia dapat bahawa dia terselamat daripada azab kubur? Jaminan apa yang dia dapat bahawa dia akan terselamat pada hari hisab nanti, hari huru-hara manusia? Dan kita tak ada jaminan itu. Sebab itu biarlah kesungguhan kita meminta akhirat, meminta perlindungan Allah, meminta pengampunan Allah, meminta rahmat Allah, lebih menjadi kesungguhan kita. Sementara usia macam ni, sementara usia-usia depan saya ni, apa lagi kita nak? Nak apa lagi? Dan kalau kita minta rezeki banyak, kita pun dah tolak rezeki, kita tak nak. Kata nak banyak, tolak. Kadang-kadang kita doa, ya Allah, berilah aku rezeki yang banyak. Sarapan pagi orang bagi, letak penuh kita pun kurangkan. Kenapa kurangkan nasi lemak ni? Tadi doa rezeki banyak, bagi banyak tolak pula. Tak boleh Ustaz, mati saya. Tahu pun. Makan banyak-banyak ni Ustaz, berat badan. Yang doa rezeki banyak tu apa maksud? Kan ini rezeki banyak, nasi lemak sepinggan penuh, ayam 4 ketul letak tu, telur 3 biji. Tiba dok kuek sikit,
Makan telur separuh, sejuring telur kata orang kampung saya. Nasi 2 suap. Awak minta lain, buat lain. Kemudian bila Allah bagi rezeki banyak, tolak pula. Minta rezeki banyak. Tapi dia sendiri tolak. Berarti kita tak perlu pun rezeki banyak dalam tempoh kita sekarang. Apa yang kita perlu minta? Keampunan. Tentang rezeki itu dah dicatat banyak mana. Jangan dibimbangi rezeki. Tapi bimbanglah kita mati dalam keadaan lalai. Tahu-tahu tengah-tengah umur 60 tiba-tiba nak main futsal pula kita ni. Umur 60 nak main badminton. Macam tak sedar ke diri kita. Akhir mati ketika itu. Kawan kita asal kawan masjid, akhirnya kawan gelanggan. Habis kita. Tengah-tengah usia tua, patut lebih sungguh ibadat, tiba merajuk pula tak buat ibadat. Rajin ke masjid dah tak pergi ke masjid. Bukankah itu kerugian besar kita? Patut itu yang kita doa biar kita istiqamah sampai jejak langkah akhir kita. Biar kita mati di masjid, biar kita mati menuntut ilmu, biar kita mati dalam istiqamah ibadat kita. Itu yang patut kita minta sekarang. Tak perlulah minta yang lain, minta biar anak kita bahagia, tak. Kita. Di mana kita? Kesungguhan kita mak ayah duk minta anak je. Tak tahu anak biar dia doa sendiri untuk diri dia. Mintalah untuk kita, biar kita mati husnul khatimah. Bila kita mati dalam keadaan kita sedar, kita jaga dan kita ingat Allah. Biar kita mati dalam keadaan kita terus berzikir tanpa henti, sehingga pertemuan dengan malakul maut. Wah, bukan sekali kita nak sebut la ilaha illallah ketika mati. Saya nak berzikir terus sampai saya mati. Ya Allah, kembalikan akalku ketika aku menghadapi sakaratul maut. Jangan hilang akalku, sehingga tak tahu nak cakap apa ketika mendekat nak mati. Tuan-tuan, kita mohon kebijaksanaan ketika sakit. Jangan ketika sakit kita jadi bengong, tak tentu hala. Biar makin kita sakit, makin kita ingat Allah, makin kita beribadat pada Allah. Akal kita makin kuat ketika sakit. Jangan akal kita makin lemah. Tengah sakit lah, tak kerti nak buat apa, duk termenung. Biar tengah sakit kita pun fikir nak baca Quran. Biar terfikir untuk berzikir. Biar terfikir untuk bermunajat. Biar berfikir untuk istighfar. Tentang ramai mana orang sakit, dia tak tahu nak buat apa. Kerana akalnya hilang ketika itu. Lalu dia pun termenung, tengok tingkap katil, tengok dinding katil, lalu menunggu orang ziarah. Lalu dia bersedih. Dia lupa itulah peluang untuk dia dekat dengan Allah. Dan sebab itu orang paling bijaksana, bila mana datang sakit dan sakaratul maut, Allah berikan kepadanya akal, sehingga dia dapat tahu apa yang patut dia buat. Dan ketika sakit kita tahu kita perlu menggandakan amalan, kerana kita berada pada garisan pintu akhirat. Makin kita sakit, makin kita taubat. Mungkin sakit ini adalah sakit terakhir kita. Ya Allah, ampunkan dosaku, ampunkan kecerobohanku, kelalaianku, ampunkanlah kebodohanku, ampunkanlah segala kezalimanku. Ya Allah, rahmati aku, rahmatilah keluargaku. Doa semua. Bukankah doa orang sakit seperti doa malaikat? Disebut dalam hadis, doa orang sakit seperti doa malaikat, mustajab. Tapi untuk minta apa? Untuk minta keafiatan di sisi Allah, untuk minta pengampunan di sisi Allah, bukan untuk minta dunia. Di sini kita tahu bagaimana cara kita berdoa kepada Allah. Last sekali, yang ketiga, berkait dengan wali abdal. Syekh Abdul Qadir menyebut wali abdal ialah wali yang menanggung, yang memikul tanggungjawab. Bukan wali yang menyuruh diri beribadat, tetapi mereka bersama dengan kelompok manusia, memikul amanah, memperbaiki manusia, menegur manusia, menyuruh manusia. Mereka tidak akan lari daripada manusia. Mereka memegang dan memikul amanah itu seperti para rasul memikul amanah dakwah. Tidak akan berpisah daripada umat, tidak akan berpisah daripada orang. Sebab itu disebut dalam hadis, al-mu'min alladhi yukhalitun nas wa yasbiru ala adhahum khairun minal mu'min alladhi la yukhalitun nas wa la yasbiru ala adhahum. Orang beriman yang campur dengan orang dan bersabar dengan kejahatan manusia lebih baik daripada orang beriman yang tak campur orang dan tidak bersabar dengan kainah manusia. Jadi para ulama sebenar ialah mereka yang duduk dalam keliling kita. Kita bukan cerita wali yang menyuruh dalam gua, menyuruh atau kita. Mereka berada di sisi kita, mereka menyuruh, mereka melarang,
Mereka merasa beban dengan maksiat yang kita lakukan. Mereka gembira dengan ketaatan yang kita buat. Mereka menyokongnya. Mereka sentiasa mendoakan kebaikan untuk kita, keinsafan, kembali kita kepada kebenaran. Inilah dia wali abdal. Mereka ini sentiasa berfikir bagaimana islah manusia. Supaya kita tahu siapakah wali yang paling mulia. Bukan kita cerita wali dengan mitos kita yang menyorok sana, menyorok sini, yang tidak berperanan dalam masyarakat. Tak, mereka berperanan. Mereka memperbaiki. Kerana wali itu lebih. Dikatakan, kita dah baca banyak pada surah Syam Al-Qadhi, seorang bila Allah Ta'ala pilih dia, Allah akan hantar balik dia pada manusia untuk memimpin semua manusia kepada Allah. Ya mungkin seketika dia bersendirian, namun dia tak akan bertahan lama. Dia akan keluar. Hatta bila kita bicara tentang Imam Mahdi, dia seorang lelaki yang bersifat khumul. Khumul maksudnya dia jenis kita katakan introvert, orang yang tidak mahu menonjolkan diri di dalam dunia dia. Sehingga datang islah Allah, Allah baiki dia satu malam untuk disedar untuk memikul amanah umat. Akhir dia keluar memikul amanah umat untuk dibayar oleh orang Islam antara rukun Yamani dan rukun Hajar Aswad, dan memimpin manusia untuk mengislahkan agama ini. Dan beliau ialah mujaddid terakhir pada dunia Islam sebelum turunnya Nabi Isa. Tapi cerita wali yang sebenar bukanlah wali menyendiri. Kalau mereka menyendiri untuk satu tempoh, kemudian mereka keluar memimpin tangan manusia, memikul beban dakwah sebagaimana para rasul memikulnya. Realitinya, kata Syekh Abdul Qadir, Allah meringankan bebanan itu. Tetapi walaupun bebanan mengubah manusia ini berat, dia bukan mudah nak ubah manusia. Kan masalah dia menjadi bebanan kita. Buat apa kita pikul masalah orang? Tapi demikian yang berlaku kepada para wali abdal. Mereka memikul masalah orang untuk mereka mengubahnya. Kadang orang tak semayang, senang cerita, biarlah dia tak semayang, biar dia masuk neraka. Tidak itu ungkapan wali abdal. Mereka melihat ini tanggungjawab aku untuk jadikan mereka semayang. Akhirnya mereka berdakwah, mereka mendekatinya. Mereka lebih bersungguh daripada seorang ibu yang inginkan kebaikan pada anaknya. Mak ni sungguh untuk anak-anak biar dapat cakap makan minum, sudahlah. Tak semayang pun tak apa, setengah mak lah. Umum mak, biar anak dia sihat, makan minum cukup, sudah habis cerita. Sebab ibu ayah cuma untuk memelihara urusan duniawi. Maka datang para ulama, datang orang soleh, datang para wali abdal. Mereka ini sibuk untuk menjaga kita biar selamat dari neraka. Sebab itu Iskandar Dzulqarnain ketika mereka ditanya, siapa yang lebih kamu hormati, ibumu atau gurumu? Maka jawab Iskandar Dzulqarnain, bahkan guruku. Kenapa? Kerana ibuku menyelamatkan aku daripada api dunia, guruku menyelamatkan aku daripada api akhirat. Kerana itu aku menyayanginya. Artinya, seorang ibu lebih pada naluri keselamatan dunia. Seorang namanya ulama, wali abdal, nalurinya untuk selamat orang daripada akhirat. Sebab tu dia pening kepala tengok orang tak semayang ni. Orang tak pergi kuliah, dia pening kepala. Padahal biar tak hantar, sudahlah. Dia bodoh orang kita. Tak, dia tak rasa begitu. Sebab ini tanggungjawab. Supaya orang tu berilmu. Supaya orang tahu apa yang dia buat. Maka di situ naluri seorang wali abdal untuk islahkan manusia, untuk dekatkan kepada Allah Ta'ala. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.